Hai, Assalamualaikum. So video ni saya buat untuk record saya punya perkembangan renovation yang saya buat dekat rumah saya, pengubah suaian yang kita buat dekat rumah saya ni lah. So basically rumah ni adalah rumah terrace, dia corner lot terrace. Apa yang kita cuba buat sekarang ni dekat rumah ni adalah kita extend dekat belah belakang, kita buat extension dekat sebelah belakang, dan ceiling pun kita ada buat, nanti kita akan pergi tengok. So tujuan saya buat video ni adalah untuk kita share, sebab masa saya research untuk buat renovation rumah saya ni, tak ada banyak video yang diorang share macam mana progress renovation, apa benda yang perlu ada waktu kita nak buat renovation semua kan. Sebab apa yang ada adalah hasil. Apa yang ada kebanyakannya saya tengok adalah hasil yang diorang dah siap, dia tunjuk dia punya ID semua, tapi di sebalik tabir macam mana nak start renovation, macam mana nak buat renovation, apa yang kita perlu untuk before kita buat renovation tu susah nak dapatkan dekat YouTube ke dekat mana-mana ke, susah. So itu tujuan saya share, sebab mungkin ada yang berhasrat untuk buat renovation dekat rumah dia, tapi belum jumpa information macam mana cara kita nak buat semua kan. So ini adalah tujuan video ni lah. Okay, so ini adalah rupa depan dia. Rupa depan kita punya size rumah ni adalah 25 kali 70. So kita extend lagi 10 kaki dekat sebelah belakang, dan kita ada lagi 30 kaki di sebelah tepi. Ini adalah kawasan tepi dia. Okey, nampak macam serabut sikit lah. Dia serabut ni pasal apa? Pasal developer masa dia handover dekat saya, masa dia bagi kita punya VP vacant possession, bagi kunci, dia tak buat clearance properly lah dekat sebelah sini. Masih lagi ada debris daripada construction. Dulu ada plywood dekat sini, dan ada lagi sikit pipe dekat situ tu. Bukan pipe, ada besi yang kita pacak kat situ, kita pun tak tahu apa besi dia. Dengan sampah sarap ni semua ni. Okay, ada balance simen kat sini ni. Ini semua ni balance simen dia punya tu. Tapi barang-barang macam scaffolding semua tu adalah daripada saya punya kontraktor lah. Alright. Sepatutnya handover dibuat dalam keadaan yang selamat, dalam keadaan yang sesuai untuk diduduki lah. Tapi dalam keadaan sekarang ni masih lagi banyak batu-batu, sampah-sampah, sarap apa semua ni yang diorang kena clearkan. So waktu saya buat joint inspection, selepas dapat aja vacant possession rumah ni, kita buat inspection. Kita ada hire expert untuk buat inspection. Macam you all nampak dekat sini ada stiker-stiker ni. Ni stiker merah kan. Dekat bawah situ ada lagi stiker. Okay. Dekat sebelah dalam pun ada few other stickers lah. So ini adalah hasil daripada inspection yang kita engage. Kita engage inspector, building inspector untuk inspect kita keadaan finishing, keadaan structure dengan keseluruhan keadaan rumah lah. So fungsi untuk inspection tu adalah untuk kita pastikan apa yang diberi dekat kita ni adalah berdasarkan apa yang telah dijanjikan. Mungkin ada, bukan mungkin lah, memang kebanyakan rumah yang bila dia bagi vacant possession ni tak 100% elok. Ada yang defect sana sini lah, tu biasa. So kebanyakan defect yang biasanya dia orang akan classify defect kita ni major dengan minor defect ke apa ke lah. So dalam alhamdulillah untuk rumah saya ni dia tak ada major defect. Yang ada hanyalah finishing punya defect. So dia consider sebagai minor defect lah untuk dia orang bersihkan. Termasuk laman yang tadi tu, yang dekat luar tadi tu, laman yang kat luar yang bersepah-sepah ni, yang tak clear ni, itu adalah masuk dalam kita punya defect. So and then one more thing, surprisingly, yang inspector yang inspect rumah ni, dia punya interior dalam tiles dekat dalam ni tak ada yang kosong. Kebanyakannya mostly 100% memang semuanya elok. Tengok dekat sini ni. Okey, yang ada ni macam kotor-kotor lah.
kotor-kotor yang datang daripada sebelum masa kita dapat rumah tu. Okey, kotor-kotor ni itu semua kebanyakannya kotor-kotor, dan kita ada hairline crack yang datang daripada plaster punya ni lah, improper plaster ke apa ke, kita pun tak tahulah apa dia punya reason kan. Okey, kita sambung. Untuk renovation rumah saya ni, saya tak mengusik atas belum lagi, sebab dalam kita punya ni untuk tingkat atas kita dah ada siap plaster ceiling semua, cuma kita tinggal nak pasang lampu semualah. So cuma ada defect yang dia kena rectify. Ada water ponding dekat kita punya balcony apa semua tu, dan apa tu, itu nanti dia rectify lah. So untuk renovation kita tak usik bahagian atas. Apa yang kita usik adalah kebanyakannya bahagian bawah, sebab bawah tak ada plaster ceiling. You all tengok ni tak ada plaster ceiling, tapi wire yang gantung-gantung tu itu saya punya wireman, saya punya renovation contractor yang set up lah. Kita bincang dekat mana kita nak letak wire semua. Okey, jadi apa yang saya bagi tahu mula-mula video tadi tu, apa perkara yang kita perlukan sebelum kita mulakan kita punya renovation. Basically apa yang kita perlu adalah, pertama sekali adalah kita perlu pastikan yang kita ada cukup bajet lah. Okey, bajet tu kita kena pandai-pandai kira sendiri berapa banyak yang kita perlu, berapa banyak yang kita perlu standby semualah. Okey, and then kita perlukan kontraktor. Okay, ada orang yang macam-macam cara lah. Ada yang engage ID, ada yang terus engage ID untuk siap dalam semua complete, untuk dia orang buat come out dengan dia punya interior design apa semua. So ada yang approach begitu. Ada juga approachnya dia cuma ambil sub labor saja. So material dia beli, dia bayar upah saja untuk orang siapkan ni. Tapi saya cari kontraktor. Okey, saya cari kontraktor yang boleh dalam bahasa Cina yang dia panggil pau kaliau. So dia pau kaliau semua benda dia buat. Tapi design adalah datang daripada saya dan isteri. Lepas tu material perlu approval daripada saya dan isteri, dan lokasi-lokasi apa semua, dia punya PowerPoint, dia punya lokasi lampu macam sekarang ni kita nampak wire-wire terbang ni semua ni. Okey, ini perlukan approval daripada saya dan isteri juga. So basically daripada apa kita punya instruction apa semua tu dia orang buat dekat sini. And then the second thing yang kita perlu adalah approval daripada local authority. So dekat in my case sekarang ni saya dekat MPS, Majlis Perbandaran Sepang kalau tak silap So kita perlukan approval. Dalam in my case saya letakkan tugas tu dekat saya punya kontraktor. So kontraktor akan buat, dia punya draftman akan buat, kalau perlukan arkitek punya signature, arkitek akan sign semua dekat kita punya design dan dapatkan approval. Kebiasaannya dia perlukan masa seminggu atau 2 minggu, tengok keadaan dekat local authority lah. Something yang kita tak boleh nak control anyway, sebab kita perlukan approval daripada dia orang kan. So, berapa lama dia orang ambil masa untuk bagi kita approval, we don't know. So dalam kes saya ni, saya cuma tunggu dalam masa 1 hari je. So bila design rumah saya siap, saya bagi endorsement dekat saya punya kontraktor untuk proceed dengan submission, untuk proceed dengan apa design yang kita dah finalize tu. So terus dia buat submission dekat MPS dan dapat approval the next day. So the next day dah dapat approval dan kita boleh start renovation lah. Macam mana rupa approval dia adalah macam ni lah. Oh ni stiker dia. Itu adalah kita perlukan itu untuk start kita punya renovation. Disebabkan kalau kita buat renovation, kerja apa semua tu tanpa approval daripada local authority, dan akan jadi masalah lah. Kena ada compound ke apa ke, saya tak tahulah, ada denda kan. So saya ada juga tanya dekat ni, ada orang kata apa ni, tak apa, kita boleh proceed aja. Tapi insurance bila nak jual rumah nanti apa semua, bila nak insurancekan rumah ni, apa-apa yang berlaku dekat rumah ni, nanti dia akan tengok benda tu. Bila tak ada approval, then segala-galanya void lah. Okay, so you need to have that approval. Okay, so dalam dapat approval tu, ni contoh drawing yang kita keluarkan lah. So dekat sini dia tulis draft lah, tapi untuk submission dia tak adalah draft ni. Okay, so ini adalah ruang dalam. Kita start dengan ruang dalam. Kita tunjuk apa yang kita buat dekat belah dalam. Okay, ni sampah sarap, bukan sampah sarap lah, basically keperluan kontraktor saya.
dia charge dia punya drill apa semua, power drill, and then this wall plug, wire-wire ni semua ni, barang-barang ni semua kita bagi kebenaran untuk disimpan kat dalam lah. Sebab mana lagi yang diorang boleh simpan diorang punya barang kalau tak bukan dalam rumah kan. So kita beri dia sedikit kebenaran lah. Cuma pastikan yang kontraktor tak merosakkan apa yang tak sepatutnya lah. Contohnya macam lantai, pastikan dia alas lantai. Sebenarnya benda ni saya suruh dia alas pakai plywood, tapi dia pergi alas pakai canvas saja dekat sini. Okay, so tu benda-benda yang kita perlu pastikan waktu construction tu berjalan lah. Sebenarnya pada asalnya dalam dekat rumah ni dia punya dinding dekat belakang sini. So di area sinilah. Okay, dia ada dinding dan dia ada pintu belakang, dan juga tingkap di sini. So basically rumah ni habis kat sini je. Tapi disebabkan kita ada balance lagi 10 kaki dekat belakang tu, so we decided untuk extend lagi ke belakang lah, untuk beri lebih ruang kepada kita punya dapur dan juga laundry area. Okay, so penambahan yang dibuat adalah di sebelah belakang sini kita tengok. Okey, so naik dinding sampai ke tembok belakang tu. So tembok belakang tu dipecahkan dan dia dah naikkan dinding. Dinding ni adalah dinding batu ya. Dinding batu, brick wall. So dekat dalam sini kita pakai bumbung jenis roof tile. Bumbung jenis roof tile dengan color roof tile yang sama, spesifikasi yang sama dengan apa yang developer bagi. Pakai aluminium. So luas dia adalah 10 kaki. Ini 10 kaki panjang ke belakang, dan di sini 25 kaki. Okey, tinggi kita minta dekat kontraktor ketinggian ceiling tu adalah 10 kaki. Sebab ruang yang kita nak buat dekat sini adalah dapur. Okey, dekat sini akan ada sinki, nanti kita akan letak sinki di tepi tingkap. Sini kabinet dan hood dengan hob di sini. So kabinet full height. Di sini akan ada satu dinding, kita akan letakkan dinding di sini, dan mungkin kita akan letak sliding door di sini, sebab area sini kita akan guna sebagai laundry area. So dekat laundry area ni di sini kita ada sedikit ruang ni. Kita ada sedikit ruang macam opening dekat sini ni kan. So dia macam ngam-ngam untuk kita letak kita punya washing machine dekat sini. So kita plan untuk letak washing machine di sini. Kontraktor dah siapkan laluan air. Ni tengok ni laluan air terus ke belakang sana, terus ke longkang. Di sini akan ada dinding lah. Okey. Di sini juga akan ada satu exhaust fan. Kita letak exhaust fan disebabkan kita nakkan sedikit ventilation lah. Okey. Sini dapur, kabinet, kitchen cabinet. Lepas tu akan ada island. Sini akan ada island naik sikit. Oh, hujan pun dah turun. Okay. So pintu, kita akan letak pintu di sini lah. Alright. So pintu kita pakai pintu safety door. And dekat luar dia pula macam ni kan. Sampai tengok sini, hujan pun dah turun. So dekat sebelah luar, apa yang kita rancang adalah kita nak letak gate. Sebenarnya dia ada gate kecil tau belakang tu. So gate kecil tu kita pindahkan, kita nak letak di sini. Pada asalnya kita nak pindahkan ke depan supaya kita ada pintu kecil lah, tak perlu kita pakai kita punya main gate. Tapi untuk fikir-fikir kan, kalau kita ada kenduri kendara ke apa ke, nak keluar ke belakang tu untuk letak bawa sampah keluar ke belakang ke apa ke susah. And walaupun under normal circumstances pada hari biasa sampah tu di depan, tapi bila kita ada majlis ke apa ke, we need to have a back door punya access. So saya cakap dengan kontraktor untuk instead of kita letak kita punya gate di depan tu, kita maintain dekat sebelah belakang, sebelah sini. Okey, untuk garden pula kita minta dia buat 10 kaki kali 10 kaki punya stage.
Dekat sini saya akan letak macam pergola ke payung ke apa ke untuk kita resting, dan ada sedikit ruang family untuk berada di luar untuk kita having breakfast ke, having coffee ke apa ke, tea break pula, minum teh ke kat luar kan. So kita akan dekat sini. Nanti untuk next video kita akan tunjuk perkembangan dia macam mana dan apa yang saya nak buat. So that's a snapshot apa yang kontraktor saya buat lah. So ini plan ceiling. Okey, ini adalah ceiling. Kat mana dia nak letak lampu, kipas dan sebagainya. Dekat dalam keadaan sekarang, dulu dia propose kipas dekat sini, area sini, tapi saya tak bersetuju. Selepas saya beli kipas tu nampak cantik dan perlu berada di sini. So kita pindahkan wiring untuk kipas di sini. So di sini tak perlu lagi lah chandelier ke apa ke, dan kita akan buat satu pendant light di sini untuk yang menghadap ke sini lah kan, area sini lah. Okey. So lepas tu di sini adalah tempat makannya di sini. Okey, di sini tempat makan. Akan ada kipas dan juga 2 pendant light dan 1 kipas. Ini downlight, ada 6 downlight, dia akan duduk di situlah. So dekat sinilah dia punya reference. Okey, untuk ceiling tadi tu ni dia dah siap lah wiring. Wireman masuk dulu. Wireman akan masuk dulu, dia buat dia punya wiring apa semualah. So dia buat dia punya kerja wiring. Dia letakkan dekat mana poin-poin lampu, sebab apa yang kita rancang kalau tengok dekat sini. So dekat area sini dia ada 6 downlight. 6 downlight ni pula dia punya wiring adalah zigzag. So bila kita on satu switch, sini dengan sini menyala, on lagi satu switch, ini dengan sini nyala lah, either way lah. So kalau kita on semua lah 6 nyala. So dekat belah dua sini kita ada 4 eyeball. So 4 eyeball ni satu switch, ni satu switch. Okay, so ini wiring yang diorang dah buat lah. Ini 2 untuk eyeball tu, dan 6 ni adalah untuk kita punya downlight. Lepas tu tengah ni kipas. Tengah ni adalah kipas. So ini adalah eyeball punya lampu. Nanti dia akan conceal dengan ceiling. Kita plan untuk buat airbox. Di sini kita akan turun, dia akan ada satu LED strip lah belah dalam sini. So LED strip tu kita orang belum beli lagi, disebabkan kontraktor cakap tak apa, kita buat dulu ceiling sini, baru kita akan masuk, baru kita akan kira. Nanti rugi beli terlebih-terlebih ke ataupun terkurang ke, nanti susah, nak kena 2-3 kali beli. So ini untuk sini pula Zia akan tap wire dekat sini lah. Kita pun tak tahu mana wire yang dia tap. So tengok kat situ, sini pun dia dah apa yang kita cakap dengan dia, whatever wiring yang you all buat mesti conceal dekat sebelah dalam, kena hack, lepas tu masukkan belah dalam dan plaster balik dan cat balik. So ini adalah rupa dia. Okay, wire ini switch ni tak usik, sebab switch ni adalah switch kita punya auto gate. Cek. Tu dia untuk kita punya auto gate. Okay. Okay, dekat sini kita punya alarm sistem. Tapi buat masa sekarang alarm sistem kita belum arm lagi. Banyak pintu yang masih lagi tak berisi. Tapi wiring kena ingat bila you rumah yang ada alarm sistem. So setiap point tu, macam kat sini kita boleh nampak dekat sini ni. Dia kalau you nampak lah sini ada satu alarm punya point. Okey. So kalau disebabkan sebelum tu kan dekat sini ada pintu. Ya, dekat sini ada dinding dan juga pintu dan satu tingkap. So untuk pintu dengan tingkap ni dia ada beberapa point alarm. So itu pun kita kena terminate and then looping pergi ke pintu dan tingkap yang baru. So untuk kita pastikan alarm kita tu fungsi lah. Alright. Dia hack. Semua wiring mesti conceal dekat sebelah dalam. So semua dia dah hack, nanti dia akan conceal sebelah dalam. Kenapa yang tu tak ada, dia tak hack dalam? Sebab nanti kita akan buat ceiling kat sini. So ceiling akan turun,
Sini akan turun dan cover semua lah. Okay. Ada lagi satu point yang kita minta adalah untuk satu bilik dekat bawah ni dia tak ada aircon point. So itu nanti kita akan minta kontraktor kita kena pasang aircon point dekat sini. Alright. So untuk toilet buat masa sekarang kita tak ada buat apa. So asalnya pipe dekat sebelah sini. Disebabkan sini nanti kita nak buat dining area. So ini adalah dining area dan ini pipe ni dia pindah pergi ke sebelah situ. So dia hack lah. Tapi kita perlukan juga ada satu dia kena keluarkan point untuk pipe dekat sini sebab kita nak buat tempat basuh tangan. Nanti kita akan letak sinki ke apa ke, mungkin kat situ sikit ke apa ke, depends, tengok macam mana. Okey. Dan dekat sini akan ada satu, gelap lah video. Okey, dekat sini ada satu soket nanti. Untuk pengetahuan semua, tiles ni kita akan buka sebab asalnya dekat sini kan dapur. So dia dah buat 5 kaki punya tiling sampai 5 kaki dinding punya tiling. So saya nampak macam tak elok because kat sini kita nak buat tempat makan. So apa yang kita minta dekat kontraktor, masuk sekali harga untuk buang ni pipe ni, buang tiles ni. Tiles ni kita buang, plaster balik dan cat balik. Okay. Cuma belakang ni nanti kita akan buat tiles. So ada isu juga dekat sini bila kontraktor saya tak dapat untuk buat, bila dia dah pecahkan tiles ini, sekali dengan skirting ni akan pecah tau dekat situ. So ada satu hari tu kontraktor call dan dia kata dia tak dapat, tidak ada lagi stok tiles yang sama colour dengan ni. So tak apa kalau begitu, sebabkan meja makan saya nanti warna hitam, kerusi dia warna putih. So kipas akan warna hitam dekat atas. So apa yang saya minta dekat dia, skirting ni bermula daripada sini sampai ke belakang situ dan juga sini sampai ke belakang situ warna hitam. Just to match the highlights yang ada dekat sini lah. Kita tengok nanti hasil dia macam mana. Okay. So ceiling plan dia macam ni. So lampu yang kita akan pakai kat sini, kita ada 6 downlight dan 2 pendant light kita akan turun dan 1 kipas. So 6 downlight ni pun dia punya switching zigzag di sini. So on satu switch ini menyala, on lagi satu switch ini dengan ini menyala. Either way, mana satu yang kita nak on depending on kita punya lighting lah. Okay, so belakang untuk dapur all white. Untuk sini kita pakai lampu yang macam kuning sedikit. Nak dapatkan lampu kuning tu nak dapatkan ambience ataupun environment yang relax lah, macam dekat hotel selalu kan. So that's what we trying to do. Tengok nanti hasil dia macam mana sebab kita tak pakai ID lah, Kaisik kita tak pakai ID. Okay, so kita jalan sikit keluar. So ini adalah, kalau kita berada di sini, ini adalah kita punya dapur lah. Okay, kita punya dapur. So itu tingkap toilet yang dulunya di luar. Ni kita ada TM fiber optic punya port, kita tak usik. That one dia hack dan diturunkan. Sini pun nanti akan ada plaster ceiling dengan beberapa downlight lah. So di sini kita akan letak island. So dekat sini nanti, inilah pandangan daripada dapur ke depan. Sini akan ada laundry area. Okay. Dan bila kita nak keluar, so ini adalah kita punya pintu dapur keluar. Sinki akan berada di sini. Tak nampak. Okay, sinki akan berada di sini. Pintu dapur kita keluar, dia adalah safety door. Safety door. Standard punya safety door. Okay, ini adalah pandangan daripada luar. So basically yang saya cakap tadi, ini adalah 10 kaki. 10 kaki yang kita extend. Okay. Gate kita akan buat, saya akan cakap kontraktor gate dekat sini. Okay, asalnya kita nak buat dekat situ depan, tapi doesn't matter, kita pindah kat sini. Di sini kita akan letak satu pipe untuk external, atau nak jigu-jigu pokok ke kan nanti. So kita akan ada satu pipe kat sini. Dan saya minta satu outdoor punya soket dekat sini. Okay. Okay, untuk pengetahuan semua, progress yang saya tunjuk tadi itu semua tu adalah 3 minggu punya progress.
So by right semua sekali kalau ikutkan perjanjian kita dengan kontraktor adalah sebulan. So dia ada lagi 1 minggu untuk dia pulun semua siapkan, termasuk ceiling, termasuk dapur, semua siap, cat semua. And I doubt they can. So maknanya saya rasa mungkin lagi 2 minggu atau 3 minggu baru boleh kita nampak rupa dia macam mana kan. Sebab kita tak tahu dalam masa dia buat belakang tu, dalam masa dia buat yang belakang tu sebenarnya musim hujan. You tahu musim hujan kan. So bila hari hujan dia orang tak boleh nak buat ke apa ke. Itu kita tengoklah. Kita rancang nak pindah sebelum raya, tapi kita tengok macam mana. Furniture semua kita dah so far alhamdulillah dah beli, tinggal tunggu masa nak hantar. Kilang-kilang pun dah telefon bila boleh hantar. Cakap even TM pun that day semalam TM dah call nak buat installation sebab kita nak pakai Unify dekat sini. Cakap ingat saya hantar gambar, dia nak pasang juga. So dia kata boleh nanti encik just ambil je router yang kita letak kat situ, buat balik supaya tak kena curi. Saya hantar gambar kontraktor workers tengah buat. Dia kata macam ni keadaan tak boleh lah. So dia kena extend. So macam tu lah. So mungkin ambil masa lagi 3 minggu. Saya tak rasa dia boleh pulun 1 minggu untuk siapkan semua benda ni. Kita tengok progress dia macam mana. Saya pun tak nak tekan sangat. So because kita pun ada banyak masa lagi. Kalau kita tekan pun dia punya kualiti ke apa ke kita tak tahu. Apa yang saya nak pastikan adalah dia punya kualiti, apa benda dia buat. Kalau dia kata dia conceal dalam dinding, dia mesti conceal dalam dinding, dan dia punya plaster mesti cantik, dia punya cat mesti kemas. So itu yang kita nak pastikan. Untuk yang lain-lain macam langsir semua ni, isteri saya dah tempah dah pun, cuma kita nak confirmkan color. That's it. 3 minggu punya progress. Mungkin akan ambil masa lagi 3 minggu lah. Okay. Dapur, kontraktor dapur mungkin ambil masa lagi. Dapur tak lama. Dapur besok dapur punya kontraktor akan datang. Untuk dapur nanti kita bagi tahu kontraktor mana yang kita ambil. Kontraktor dapur tu kita ambil daripada kontraktor yang well known lah. Okay, untuk pastikan ramai tak nak kena scam ke apa ke, kita nak pastikan kualiti apa semua kan. So kita ambil kontraktor yang well known. Bila saya sebut nanti mesti you all tahu, tapi buat masa sekarang kita tak sebut lagi lah siapa kontraktor yang kita lantik untuk dapur ni. So besok kontraktor dapur akan datang untuk buat measurement. Dapur punya cara ni, bila kita minta quotation, dia akan bagi satu quotation yang estimate based on drawing yang kita dah buat. So tapi real punya installation ataupun fabrication, dia kena based on apa yang as built punya measurement. So dia kena datang, dia kena bawa measuring, dia punya measuring equipment ke apa ke, ikut dia lah, ikut suka dia akan measure dekat sini apa benda yang dia nak letak. Dia akan come up dengan design. So once kita finalize, kita approve dia punya design, dan dia akan start fabrication. Dia akan cuma ambil masa 2 minggu je. Installation 1 hari boleh siap. So tapi untuk barang-barang lain macam hood, hob apa semua tu kita kena beli dulu lah. Untuk dapur saya ni, saya dah siap dah beli dia punya hood dengan hob. Measurement hood dengan hob kita akan bagi dekat dia untuk dia siapkan betul-betul cantik kompartmen untuk dia pasang hood dengan hob tu nanti. So kita tengok hasil dia macam mana. Apa yang kita tak nak dekat sini macam monotonous. Monotonous tu maknanya semuanya sama, kabinet semua kabinet je nampak rata je kan. Kalau monotonous bagi saya nampak macam hospital. So dia nampak terlampau monotonous, dia terlampau hospital. So apa yang kita nak macam satu benda yang ada sedikit estetik, ada function, and timeless. Material yang kita pilih pun material yang murah-murah je, bukan material yang mahal macam nyatu ke apa ke, tu semua material orang kaya, material kayangan. So kita tak pakai material kayangan. Lampu semua kita dah beli. Tinggal tunggu waktu untuk installation lah. So bila wireman siap dia punya pemasangan apa semua, so baru kita akan proceed dengan lampu punya installation. Okay, so that's it. If you like this video, saya akan buat lagi video ni. Saya akan tunjuk progress dia macam mana, dan apa benda yang you all nak saya share, you all komen kat bawah tu, dan saya akan share dalam next video. Mungkin tak sekerap orang lain buat video lah. Saya tak ada banyak masa.
Dan apa, ada masa yang terluang ni macam 1 jam apa kita datang, kita buat video macam ni, dan okey lah. Untuk saya buat video macam apa, orang-orang yang full time tu tak ada lah. Okay, kita tak ada banyak masa. Alright, so yeah, that's it. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.